Saya rasa punca utama mangsa di Saman Peti disebabkan beliau tengah menggunakan telefon bimbit. Memang saya yakin sebab masa kita angkat mangsa tu, telefon dia memang hancur. Telefon dia kita dalam keadaan terbakar dan dalam keadaan bateri semua dah terbuka semualah. Jadi dengan keadaan mangsa pun baju dengan seluar pun dah macam terbakar kot. Tapi memang teruk lah keadaan mangsa-mangsa tu. Saya rasa masa mangsa utama yang kena tu memang keadaan dia agak mengerikan jugalah.